Kora. Siapa sini yang tak tahu dah nak buat apa dengan masalah jerawat, jeragat, acne scars? Yang dah start nampak garis-garis halus tu. Tu kan, kalau dah lambat, memang jadi masalah besar ya. Korang pernah dengar tak pasal teknologi NAD Plus? NAD Plus ni dia sangat bagus untuk all kita punya skin concern. So puas dah I cari produk yang ada NAD Plus ni. Akhirnya I jumpa. Jeng jeng jeng. NAD Plus Booster Serum daripada House Cosmetic. Bijak no? Yang penting halal and dah ada pun clinical studies. Eh, wangi dah. Macam bau tembikai. Ni texture dia memang sangat lightweight ya. Kau boleh nampak tak dia macam bagi kita instant hydration. Masalahnya tak melekit langsung. Saya muka saya dapat glowing gila. Dan dah pakai serum, jangan lupa sunscreen. Yang sunscreen ni, Alhamdulillah. Ini pun saya pakai daripada House. Dia macam cute. Lepas tu packaging dia sangat macam love it. Nampak tak? Lepas tu kita just buat macam ni. Roll-roll je satu muka. Weh, tak berminyak langsung weh. Dah lah stick macam ni. Senang je. Kalau malas lagi nak pakai sunscreen, tak tahulah dek. Memang sangat in love dengan dua-dua ni. Korang cepatlah pergi beli sebelum sold out. Bye-bye.